Halo guys, sekarang jam 11 pagi. Sekarang kita nak pergi stadium untuk tengok Malaysia punya player main. So saya belum makan breakfast, saya akan pergi sana makan dia punya Thai food. Saya sangat lapar. So sekarang kita naik bus dari sini pergi stadium agak-agak 10 minit sahaja. Kat sini memang tak ada apa lah. Sini kita kat mana? Bazaar kan? Bazaar. Okay, sini small town saja. Tiap hari kita dah pergi dua kali lah pergi town sana. Tak nampak apa pun, nak shopping pun sikit-sikit je. Tapi dia punya cuaca memang sedap lah, memang sedap lah. So kita cuma pergi apa? Pergi town sana, makan pizza, makan salad, macam tu je lah, minum kopi. Yang selain dari minum kopi tu, tak ada apa. So sekarang ni kita nak pergi stadium. Stadium, pergi support Malaysia. Yo, dah sampai. Okay, pergi makan dulu, cari makan dulu. Sebab rasa sekejap lagi lah dia orang main. So masih ada masa lagi. So saya pergi makan dulu. Jom kita pergi makan sekali. Okay, Mai, kita bawa you orang pergi dia punya toilet. Ayo, ada orang tengah clean toilet. Okay, dia punya toilet. Dia punya toilet kecil. Okay, I kasih you tahu, Swiss punya dia punya air kan, kita boleh minum. Kita boleh save budget. Boleh minum tau. Sangat clean. Kau orang tak tahu kan? Bawa dia orang pergi toilet. Rasa makan ni lah, kari. Tapi saya tak faham lah. Saya tak faham lah dia punya bahasa. Macam mana? Semua bahasa Swiss. Tak faham lah. Ini lah. Kali 4.4. Mahal. RM70. Ini dia punya cili. So saya nak order apa ni? Ni apa? Ni apa? Ya, ni biasa. Can I have one curry? Curry. Curry. Yeah. Which one? It's one with chicken. This green curry and one is yellow curry with vegetables. With chicken. Yellow curry. With chicken. Yeah. Okay, nasi ni 34 Swiss franc. So dia nanti kita balikkan dia punya ni mangkuk, dia balikkan 2 Swiss franc. Kalau ni apa, cawan, kita ambil 2 kan, ada 2 bagi balik, dia return kita 6 Swiss franc sebab dia nak make sure kita hantar balik habis makan. Rasa tak sedap sangat. I try dulu. Boleh lah, boleh tahan. Habis makan kita pergi tengok Goh Su Fei dengan Izzuddin main. Okay, makan dulu lah. Denmark, umpire Koen Kesteren from Belgium, service judge Paul de Kuyper from the Netherlands. Menang lah. Menang lah, tengok warm up je. Ayam lah, ayam. Ayam. Come on, Din. Sardin, come on. Ni macam kat Astro sekarang tengok live. Weh, hentak kau, weh.
Ah, bagus, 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 bagus. 5-2 sekarang ni. Okay, defend. Per. Allah. Bagilah straight. Main ni. Allah Akbar. Ah. Oh. Oh. Tekan dia. Oh. Ho. Smash. I see main tarik-tarik sial. Hu. Belagak ah ni. Weh. Weh. Oh, test score sikit. Kau lah defend. Apa? Macam dinding. Wow. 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 Yeah.
Court number 3, men's singles. Service judge David Bachmann from Switzerland. Okay, sekarang dia orang menang 21-10, 21-12. Saya rasa tak salah. Okay, then tak cukup lagi lah sebab opponent ayam sangat. So sekarang dia orang nak tambah training lagi untuk prepare esok punya match. Esok dia orang lawan Denmark juga. Okay, saya rasa Denmark main player akan lebih strong lah daripada hari ini. So dia orang buat preparation lah sekarang. So Malaysia main player pun ada rajin juga tau. Bukan main-main punya. It's unbelievable.